come on, go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. 90%. Wah, oh, cik kita. Steady, eh? Paling laju ni. Tak. Abang jerai kita ni. Bukan bawa. Lepas. Lepas mengarut. Ni mangsa. Kak Wani. Ya, okay. Mangsa hari ni. Patutnya hari ni hari cuti. Patutnya kita flat. Yeah. Nah, siapa kata Sarjana? Sarjana ada bukit. Mana Sarjana ada bukit? Flat. Yang ada bukit, bukit Sarjana. Mohong ni. Abang cangkuk eh. Abang cangkuk. Weh, right on, right on, right on. Cluster jerai. Ini member kita kat FB baru hari ni. Join. Steady, sir. Steady. Alright, mantap. Okay, jom, jom. Tarik, tarik. Go, go. Let's go, mantap. Bob, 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 khayal. Dekat hilpa, guys. Cik, okey cik, eh? Lock 35, cik. Ini khas buat Alex Marco, eh. Alex Marco. Ini dah lontong yang sebenar, Alex. Lontong kedua. Ah, padu katanya. Hey.